Okay, kita sedang turun daripada Bukit Batu Putih. Tanjung Tuan. Tanjung Tuan, Port Dickson. Melaka Actually di Melaka lah. Sekarang pukul 6:57 petang. Hampir nak maghrib. Okay, dah mula mencuram jalan turun dia. Mama tak pakai beli juga. Pada lacik tadi pun buat gelap. Last storage. Curam. Lagi sakit. Ha, curam. Okay, dah sampai kat bawah. Okay, ada construction sikit. Tandas dia sedang renovation. Renovate ni buat longkang. Dia kotor sikit lah kat bawah ni. Tengah renovate.